Seorang mangsa mengalami kerugian RM180,000 gara-gara menerima panggilan telefon daripada skamer yang menyamar sebagai pegawai polis dan juga pegawai NSRC, National Scam Response Center, ataupun dipanggil dengan nama Pusat Respons Scam Kebangsaan. Mangsa ini telah ditakut-takutkan yang kononnya mangsa terlibat dalam kes yang sedang dalam siasatan mereka. Kebiasaannya, skamer akan menggunakan alasan nombor telefon mangsa ataupun mangsa itu terlibat dalam kes siasatan dadah dan pengubahan wang haram. Panggilan itu kemudiannya disambungkan ke panggilan yang lain yang disambung oleh skamer yang lain. Mangsa dalam keadaan takut hanya mengikut arahan skamer itu dan telah menyerahkan kad bank milik mangsa ke tempat yang telah diarahkan oleh skamer itu. Pegawai penguatkuasa, polis dan juga NSRC tidak akan menjalankan siasatan hanya melalui panggilan telefon. Lakukan semakan dan pertanyaan jika anda menerima apa-apa panggilan telefon daripada penguatkuasa. Jangan serahkan apa-apa maklumat dan butiran perbankan anda kepada mana-mana individu yang meminta hanya melalui panggilan telefon itu. Jika anda terkena scam, segera hubungi Bank's Own Scam Hotline ataupun Pusat Respon Scam Kebangsaan di talian 997. Seterusnya, segera ke balai polis untuk membuat laporan polis. #JangankenaScam